Hai, hari ni kita akan belajar macam mana nak pasang tinted pada kenderaan. Okey, apa yang kena ada? Of course, kena ada tinted. Boleh dibeli di kedai-kedai yang berdekatan. Baris besi, gunting, masking tape, apa ni, pot blower, of course, screwdriver, ni spray kita letak, shampoo, dan tentunya pisau. Okay, kita kena ada ni scraper. Kalau dijual di pasaran, dia dekat depan ni dia ada getah, dia plastik. So biasanya kalau kita beli tinted, kalau tu dia bagi free yang ni, tapi kita letak masking tape kat depan ni supaya dia tak calarkan tinted. Okay, then well, to start. So mula-mula sekali kita kena ukur size tinted.
Well, done. So pasang balik, settle. Okay.